Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous, but it's so fun. Running, running. Morning from Sitkelau ya sao di dunia nazar. Araya, amar unu. To bortoman asu amar pinoto khorote. Aru adi jam boli bhabisilu kintu joa no hobo. Bahut bisi borokhun di ase. Ebare sao pare? Bahirot. Tamam borokhun di ase. Ebi amar video. Unu. So, aji jawan hobo aji amar pinotor gaokhonoke olomman dekha boloi chesta kori apnaloke sai thakibo video pani to rile gaokhon dekha boloi apn loko chesta kori mori bongor apnaloke sai mor tisnel ki da da files files lifestyle lifestyle to ite ami gaokhon olomman explore korbole chesta kori bole amar unuje ase to unuje amak khurebo nai sai thakibo apnaloke mundir ta ki mundir ta shiv mundir ki mundir shiv mundir shiv mundir ah shiv mundir ane mundir aru shile ase tumi hill hill bol khala hill te shile ase paha ane ke gui asu na ki na na Ini aisyu finir finir korole, puri ulle, ulle itu kordu. Amar finir finir itu korole, puri ulle aisyu. Ekle itu sih, amak. Ulus apa? Nama. Nata kalung. Nata kalung. Ekle, kibu es. Nudi, lagi. Nudi aisyu. Ia ni zara, ayo kabul ini. Ya paharo pura aisyu, mani nami sok. Dunia ke pani nami aisyu. Ekle pahar sauna. Oh, ini itu korup pura olah hello anu ikia ini, kalau man kita mundi rasa, kiri mundi rasa, kiri mundi, kiri mundi rasa, tapi mundi itu sama lagi, rasta sama na. So ya, ini perlu kami mundi itu lagi, kita over guys itu mundi itu sama lagi, sama na di dunia. Ya, mar monco sama, ya gimana singgah rutis ya sama. Tuh itu gue su mondi tu upurat sabo le, huru mondi, kintu buat dunia mondi, kan? Dunia mondi, sok na. Tuh ya usia mondi tu sok, dong dua file pat hilor ya apurat sok, file pat terus ya, file pat terus, mondi tu dong masuk deh, itu hilor masuk. ये फिल्म और सिंगर उठी से एकदम पूरा गान फाली ऐसे साउंड ना खुरे रे दिया ना प्रेरणा यारे खाबो तेरो आना प्रेमो रोजूत बाखोना ये रास्ता भी लग साउंड किमान धुनिया रास्ता साउंड एकदम बुखुरी बुखुरी हुई ऐसी बुखुरी है बुखुरी तो ने कहा Ukurir rasa ragu esok itu yang mula mant danger jaga sahulah nak. Oh. Jauh lagi.
Iya sih, kok naik. Ya sok nak kiman tangor tangor pukuri ya sih sok. Rastar masih masih sok. Tapi ada di dunia puri be. Oh, hello. Aru kau jawa. Aru jamu dia. Apa le? Aru. Solo. Ini rasta sok na rasta. Ini kuah rasta sok. Terus kita situ lopar bahkan. Lopar bahkan. Tapi ada sebelah tam dia sih. Mundi. Mundi. Tuh kita hello lama nih humai. Ya sok. Jonggol ya jonggol. Asa puru rasta eta ase to nege god bada awar itu rasta to ene ala bahilu ipi guri bore good afternoon all friends ami tia gaji bolo je asu nudi loi apna loge sai thigibo ahe pali nudi loi hm ami te khoyesu ekdom nudi aji ara video to korbo disu moi amoy amar unus bhai apna oke Saya cekibo. Ia tu sendiri uli sulu itu sah. Ibar jam gaji boleh. Kamsa kau ni ada sah dulu nak. Kamsa kau ni itu suli lu. Itu pani itu so. Pani pani. Oh dang dang mod dang. Kau ni bukan dia sah. Kode, apa kode? Ipi le asa. Mod mana kalau ini sah. Ipi le asa. Ah, mau ibar nak lu? Eh, mama kau lupa? Saya cekibo. Ia tu mana dua tahun dia sih, filetasih, atau eh filetasih. Tuh itu nanti orang mana ketolah sih, mana orang letera type bor, itu orang mana safa sih. Atau panas sih. Tuh kami ia tu kadung, pakai. Apa nak kerja sih? Saya tu kibu. Ia. Ia tu sih, kekoran agara, kekoran agara. Tuh bisa meru. Agara bisa. Hah? Agara bisa. Kekoran. Kikur lafar. Jangan lafar. Ini dia jadi kuku. Ini pelik kuku. Kuku. Ini kuku. Ada sen. Tak boleh. Baca. Hei, baca. Baca. Hei, doh, doh, doh. Kikur lah. Tuh, ya tak sen tak kata. Itu lo dengar hubal lagi. Itu sen. Oh, biar suruh. Apa lagi? Hei, nak kau ni tak? Budo. Hei, gilpan itu. Hei. Mana kau? Masih, masih, kau korang masih. Belas. Hei. Hei, dah buta. Hei, dah buta. Dah buta. Masih, masih. Masih. Bud. Hei, si. Asyik dulu tu mama. Hei, si, kau korang. Unda. Hei, si, bisa. Ada ngah kau dulu. Hah? Tuh enaknya tu di CP itu jas yang ke, kamu ada. Tuh ya tes kita, besok, lihat deh. Tuh si kekurar. Kekurar gara. Gara. Pintu mui. Ani di mana ku? Dong. Mana mandor tu? Yeah. Mui. Ya. Besok. Kekurar. Iya tu kekurar lagi bu. Ita si tapau tapau. Kurasa, kurasa, kurasa. Ibu buat besi, sekini ya sir. Kurasa. Wah, apa ni kurasa ya? Mulai ya. Ya des, ya des. Ya des. Saya tahu. Saya tahu. Olas, lay lay. Ayah, kocak, kocak. Olas, olas. Ayah, oh boy, oh boy. Oh boy, oh boy, oh boy. Ini nikal suka he, oh boy. Ya, dikir. Ya. Kekora. Kekora, dulu leja.
ये देखिए केक हो रहा है केक हो रहा लाभार यह तो सेता केक हो रहा केक हो रहा केक हो रहा उल्ला असे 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 आये वाह ऐ चुचु Ya, merci. Kamu masih. Asyik. Pasang. Muka merantau muka. Itu. Itu apa? Orang kamu siap. Itu orang kamu masih. Itu. Iya ni kan. Ah, wow. Ini kau siap. Eh, itu ke korang. Aziz first time. Ketol pun yang kau dengar. Ketol. Eh pilih amar unus pai. Yay. Muza. Muza. Tanah handa gol gol. Ini bolak si. Kado ini bolak si. Muza. Muza. Muza muza. This is ki? Life. This is life, brother. This is life. Pillars life. Pillars life. Ya pasta man balu ke korang sok. Itu tu nak ke? Pula dikhawal lagi bu. Kasar tua hoi logo tu. Pula ke korang suruh logo kita man? Korang kita balu? Sweater balu. Sweater. Sweater balu. Itu kami. Horo jam horo, orang kado hoi gol. Ini lama unus pai. Yeah. Good evening all friends. To aji aru duri mantha kelo finger to horo le. Aji jabo le lasuk horo le. Amar horo le. Esau rasta. To itu video yata hamul to korse jodi video jabo le kita like comment share subscribe puri bota aji lo kulo. Bye bye. Bye bye. Bye bye.